Assalamualaikum, nama saya Syed Jamil daripada Agro Tuah. Hari itu saya ada menunjukkan ataupun share bila masa kami berada di tapak, iaitu di Cerating. Kami mengambil sampel-sampel tanah di 4 lokasi. Setiap lokasi kami mengambil tanah di kedalaman 6 inci, 12 inci dan 18 inci. Dan hari ini, hari itu masa mengambil sampel tu adalah 13 hari bulan Julai, dan hari ini adalah 1 hari bulan Ogos, dan bertempat di Putra Heights. Kami akan membuat soil testing. Jadi kami daripada Agro Tuah Alpha, tarikh 1 hari bulan Ogos 2023, iaitu Feedlot Cerating akan membuat soil testing pada hari ini. Dan apakah data-data yang akan diperolehi selepas kita buat testing, iaitu bulk density, dry density, moisture content, porosity dan juga soil water holding. Semua ni penting di dalam mengetahui tentang sifat-sifat tanah kita di Cerating. Sebab kita kena tahu sifat-sifat tanah untuk kita membuat penanaman yang baik sekali, iaitu tanaman napier. Okey, sekarang ni kita nak timbang balik sampel-sampel yang kita ambil, sebab kita dah simpan sampel-sampel ni selama 18 hari dan dalam keadaan tertutup. Jadi kita nak tahu sama ada atau tidak kehilangan uap ataupun udara ataupun air di dalam tanah ini. Jadi sekarang saya akan timbang setiap satu sampel yang kita ada, dan saya akan rekodkan berat-beratnya, dan kita akan tahu sama ada tidak kehilangan moisture content di dalam tanah ini. Okey, test yang pertama kita sudah dapat satu data, iaitu bulk density untuk tanah yang kita ambil di Cerating, kedalaman tanah 8 inci. Apa yang kita buat, kita ambil segumpal tanah, kita masukkan dalam kontainer ini dan kita timbang berat dia. Kemudian kita nak tahu volume dia, kita akan keluarkan tanah ni masuk ke dalam kontainer yang satu lagi atau tinggal kosong, dan kita tandakan ketinggian tanah yang masuk ke dalam kontainer ni. Kemudian tanah tu akan kita keluarkan balik. Kemudian kita akan masukkan air mengikut ketinggian tanah untuk kita mendapatkan berat air ni. Berat air adalah bersamaan dengan volume tanah tadi. Jadi itulah cara kita buat, sebab kita tak ada measuring silinder. Jadi sebab kita tahu 1 gram air bersamaan dengan 1 ml. Okey, itulah. Jadi keputusan yang kita dah dapat. Sampel yang pertama, kedalaman 8 inci, dia punya bulk density dia adalah 1.236 gram per liter, per ml. Inilah bulk density. Apa maksud bulk density? Bulk density adalah density tanah yang kita ambil di site, iaitu yang ada moisture content. Kejap lagi kita akan keringkan tanah ini dengan menggunakan dapur. Kita akan panaskan, kita akan keluarkan semua moisture kat dalam tanah ni, dan kita akan timbang balik dan kita akan sukat volume dia balik untuk mendapatkan dry density. Inilah parameter-parameter yang diperlukan.
Okey, sekarang kita tengah proses mengeringkan air untuk kita buat measurement dry density of sand or of soil. Lepas tu kita juga lepas dah keringkan, kita akan ambil measurement berat kering dan juga volume kering, dan kita akan masukkan air sedikit demi sedikit sampai ke paras tanah, sampai air akan meliputi semua pores, dan lepas tu kita boleh buat kiraan untuk porosity. Okey, tadi kita dah keringkan pasir dan kita dah buat sukatan berat pasir kering. Kemudian kita dah buat sukatan volume tanah kering, dan kita dah dapat sekarang ni density of sand dry. Jadi sekarang the next activity yang kita nak buat ialah untuk kita memasukkan air ke dalam tanah yang kering ni supaya dia jerap semua rongga-rongga di dalam pasir ni akan dimasuki oleh air ni, bertujuan untuk kita mendapat tahu berapakah volume rongga-rongga di dalam tanah ni, iaitu dengan mengukur berapa berat air yang kita masuk ke dalam sini. Itulah mendapat volume rongga-rongga di dalam tu, dan lepas kita dapat volume rongga-rongga, lepas tu bolehlah menggunakan data itu untuk kita calculate porosity untuk tanah ini. This is the test for water retention, and we have 100 ml of water, and we're going to put this water inside the dry soil, and we'll let it seep through the water into the jar. So now we know this weight, and we will measure how much water, the remaining water. Okey, alhamdulillah tepat pukul jam 7. Kami bermula daripada pukul 11.30 dan berhenti berehat selama 1 jam. Jadi lebih kurang kami bekerja dalam 7 jam untuk membuat 12 test. Balik semula, saya ingin mengulangi apakah kerja-kerja yang kami buat hari ini ialah untuk mendapat inilah yang kami akan mengira nanti untuk mendapatkan bulk density, dry density, moisture content, porosity dan soil water holding. Ini semua penting, dan lagi satu yang juga penting yang kami tak ada alatnya ialah untuk mengukur pH value pada tanah-tanah yang ada. Tetapi tak apa, kami masih lagi simpan tanah-tanah tu, dan bila kami ada alat untuk mengukur pH value, kami akan lakukan. Jadi saya ingin bercerita sedikit tentang kaedah apa yang kita buat ini sekarang. Inilah bentuk tanah kita dalam satu blok. Tanah itu akan ada udara, which is air, akan ada air dan soil yang solid. Jadi inilah lakarnya setiap tanah yang kita ambil. Jadi dengan cara mengukur, membuat makmal, test makmal ni, kita akan mendapat weight of soil solid, weight of water, dan eventually kita akan dapat percentage of void, which is water and air. Jadi dalam tanah nanti, dengan begitu kita tahu sekarang ni tanah kita ni porosity dia berapa. Jadi kita tahu di situ bila ada porosity bermaknanya tanah itu dapat mengambil air dan juga mendapat ambil oksigen ataupun nitrogen dan segala dan serba-serbi. Daripada situ juga bila kita ada data-data ini, kita akan dapat membuat satu perancangan irrigation
untuk tanaman kita. Inilah formula yang akan digunakan nanti untuk membuat pengiraan bulk density, drainage density, moisture content dan juga porosity. Ini adalah data-data yang kami telah kutip. Ini dia. Inilah data-datanya. Buat masa ni ialah raw data. Raw data akan dimasukkan ke dalam spreadsheet dan kita akan dapat keputusannya nanti. Buat masa ni kami tak sempatlah untuk membuat pengiraan ini. Jadi alhamdulillah dengan data-data ini kami dapatlah memahami keadaan tanah yang akan kami gunakan untuk menanam napier. Akhir kata, kita mesti respect kepada sifat-sifat tanah untuk kita berjaya di dalam apa saja. Tapi dalam hal ini ialah untuk kita mendapat kejayaan di dalam menanam napier. Napier memerlukan air, napier memerlukan nutrien. Jadi memahami tanah, kita akan tahu cara-cara untuk memberi nutrien dan juga air. Jadi itulah yang kita telah lakukan. Hari ini makmalnya di rumah sahaja, bukan di makmal yang betul. Sekiranya kita buat di makmal yang betul, test ini akan lebih mudah dan akan lebih lancar. Jadi tak apa dengan keadaan sebegini. Yang pentingnya ialah data-data yang kami dapat. Alhamdulillah. Jadi itulah buat masa ini. Terima kasih banyak-banyak. Nanti saya akan share lagi tentang apakah kajian-kajian yang akan dilakukan untuk feedlot di Cerating nanti. Terima kasih. Jumpa lagi.